Eh? Okay. So kita lihat soalan nombor satu. Baik. Sila bila nak jawab soalan objektif. Okay. Semua pelajar eh. Sila guna apa yang cikgu lakukan. Sila follow apa yang cikgu lakukan. Iaitu nombor satu ya. Eh, apakah perkataan bahasa Arab ah yang merujuk kepada konsep kedaulatan? Ah, okay, nampak tak? bahasa Arab cikgu bulatkan konsep kedaulatan cikgu bulatkan kenapa cikgu ah okay. supaya apa supaya kamu tahu soalan tu nak apa ah sebab cikgu tahu ramai pelajar dalam kelas hari ini, ramai yang sebenarnya cikgu soalan struktur soalan uh, esei saya boleh jawab tapi soalan objektif saya tak boleh jawablah cikgu ah bermakna kamu tak ada teknik so ini yang teknik yang cikgu nak ajar iaitu bulatkan kata kunci soalan dan daripada situ kamu akan lihat pilihan jawapan. Aulat, daulah, derhaka, super news. Tapi ini memang soalan yang straightforward dan kita tahu jawapannya adalah B iaitu daulah. Betul? Yes. Baik. Soalan nombor satu adalah daulah. Baik. Bagus. Soalan satu B. Soalan dua. Okey, apakah tafsiran okey tokoh berikut berkaitan dengan kedaulatan? So tokoh ini siapa? Iaitu tokoh ini adalah Tunku Abdul Rahman TAR kita short form kan. TAR Tunku Abdul Rahman eh. Baik. So apakah apa tafsiran Tunku Abdul Rahman tentang kedaulatan? Yaitu tentang apa? Ah, iaitu kuasa tertinggi bukan itu Hans Kohn. Semangat beragama itu bukan itu adalah Ibn Khaldun. Kerajaan berperlembagaan pun bukan. Tunku Abraham kata bahawa kedaulatan ialah berkaitan kebebasan dan juga keadilan. Ya betul. Soalan nombor dua adalah D. Baik. Ramai yang betul. Bagus. Baik. Ah soalan yang ketiga. Ah okey. Senarai berikut menunjukkan jenis kedaulatan. Okey, kedaulatan X, kedaulatan moden, kedaulatan antarabangsa dan kedaulatan undang-undang. Kita ingat kedaulatan ada empat. eh. Moden, antarabangsa, undang-undang dan satu lagi iaitu kedaulatan ya, yeah, kedaulatan tradisional. So ada empat. eh. Okey, tradisional, moden, antarabangsa dan undang-undang. Itulah dia jenis-jenis kedaulatan. Ah, ha, take note benda tu. Baik. Soalan yang keempat. Apakah maksud kedaulatan? Soalan dia maksud kedaulatan antara bangsa. Ah, ha, iaitu okey, adakah kuasa mutlak pemerintah? Bukan, itu tradisional. Okey. Ah, ha, bukan. Ini adalah ya tradisional. Kedaulatan tradisional. Okey. Baik, semangat nasionalisme rakyat aa, dan juga persamaan rumpun bangsa dan juga bahasa. Ini adalah okey iaitu kedaulatan moden. Kedua-dua ni moden. Maka kedaulatan antarabangsa ialah pengiktirafan PBB terhadap sesebuah negara. So jawapannya adalah D. Ah, okey. So yang B dengan C itu adalah kedaulatan moden. Ya, kedaulatan moden. Baik. Kemudian soalan nombor lima. Apakah ciri-ciri negara berdaulat? Ah, okey. So, ciri-ciri negara berdaulat, ah okey, kalau kita lihat memiliki sumber bahan mentah, mengamalkan sistem demokrasi, mempunyai rakyat dan sempadan, menjalin hubungan dengan kuasa luar. Yang mana satu, cikgu? Baik, ciri negara berdaulat, Okey. kalau dalam buku teks, semua dia mesti ada perkataan mempunyai, betul? Ada mempunyai, iaitu mempunyai apa? Okey, kita tahu mempunyai, okey, iaitu pemerintahan. Kemudian mempunyai rakyat, kemudian mempunyai sempadan dan satu lagi mempunyai apa guys? Ah okey. Mempunyai apa satu lagi? Ah okey, pemerintahan, rakyat, sempadan dan juga apa? Ah perundangan. Ya betul-betul. Ya betul-betul. Perundang, perundangan. Jadi, inilah dia ciri-ciri negara berdaulat. Okey, ciri-ciri negara berdaulat ada empat mempunyai pemerintahan, rakyat, sempadan dan perundangan. Maka di sini jawapan nombor lima adalah C. Mempunyai rakyat dan sempadan. Okey. Baik. Soalan yang keenam. Ha, ah, gambar berikut menunjukkan hubungan Malaysia dengan negara lain. So kalau kita lihat di sini antara Malaysia dan juga Amerika ah George Bush. So, soalan yang keenam iaitu apakah kesan ah okay. jalinan hubungan tersebut. Maknanya apakah kesan ya yeah, jalinan hubungan kesan jalinan hubungan tersebut. Melahirkan generasi berilmu, apa ni? ha. Ah, mengukuhkan perpaduan rakyat. Apa kaitan dia? Mempertahankan kedaulatan negara. Yes menjalin kerjasama dalam pelbagai bidang. Yes. Tiga dan empat iaitu D. Ah, okay. Tiga dan empat. Kenapa satu dengan dua tak boleh cikgu? Tak ada kaitan dengan hubungan tu. Ini tidak ada, tidak ada kaitan. Ya, tak ada kaitan. Baik. Soalan tujuh. Apakah kepentingan pelaksanaan. Ah. Okey, pakai logik akal pun function ya cikgu. Ah, okey, Aaron. Sebenarnya ia yeah. sebenarnya Aaron, logik akal tu ber berasaskan ilmu. Kalau tak ada ilmu, tak logik juga sebenarnya. Jadi logik itu datang daripada ilmu yang kamu dah faham. Ah, okey, ingat tu. Baik. Tujuh. Apakah kepentingan okey, pelaksanaan dasar berikut. Apa kepentingan rukun negara? Apa kepentingan bahasa kebangsaan? Ah, dan kalau katakan kamu tak faham, apa kepentingan tu cikgu? Baik, kepentingan ni maksudnya adalah senang cerita adalah faedah atau benefit. Ah, benefit dalam bahasa Jawa. Eh salah, dalam bahasa Inggeris lah. Mana ada bahasa Jawa? Oh, tu. Jawa Amerika. Baik. Apakah faedah pelaksanaan dasar ini? Maknanya, rukun negara dan bahasa kebangsaan adalah untuk menyatukan rakyat. Mungkin memupuk daya saing. Daya saing tu maknanya daya. Okay, daya bersaing antara satu sama lain. Tak ada. Menjamin kemakmuran. Lagilah tak ada. Ah, memelihara hak asasi rakyat. Rukun negara dengan bahasa kebangsaan memelihara hak asasi rakyat. Tak ada kaitan. So jawapannya adalah A. Menyatukan rakyat. Ah, itu kepentingan pelaksanaan dasar itu. Tapi sebelum itu, cikgu sukalah selalu tanya benda ni. Baik, menjamin kemakmuran. Kemakmuran tu apa guys? <tik> ah, ya, okay. Apa dia? Ah, apa dia kemakmuran tu? Mana? Kemakmuran tu bukan kemajuan. Kemakmuran tu ialah kemewahan atau kekayaan. Ha, jangan korang tertipu ya. Ha, Okey, iaitu kemakmuran itu merujuk kepada ya, kemewahan dan kekayaan. Menjamin kemakmuran maknanya menjamin kekayaan. Ingat ya. Eh? Kemakmuran tu maknanya kekayaan. Kekayaan macam mana cikgu? Maknanya, kalau negara kita banyak kegiatan ekonomi, maknanya negara kita makmur. Ah, Kalau negara kita banyak kegiatan ekonomi, maka negara kita makmur. Baik. So, nombor tujuh adalah A. Nombor lapan. Baik. Apakah peranan? Okay, peranan pemerintah, fungsi pemerintah untuk mencapai matlamat berikut. Ah, okay, iaitu mewujudkan kestabilan politik, menjamin kemakmuran ekonomi. Jadi apakah peranan pemerintah? Apa yang pemerintah kena buat? Pemerintah kena beri kesetiaan ke? Tak mungkin. Kesetiaan tu rakyat. Mengukuhkan parti politik? Hmm, Kan. itu bukan kerja itu kerja parti politik bukan kerja pemerintah pun bukan ah okay. mengelakkan amalan rasuah ya yeah, itu penting ah mengelakkan amalan rasuah pemerintah kena elakkan amalan rasuah so jawapan dia C. menghormati lambang negara ini untuk rakyat ini untuk rakyat menghormati lambang negara Ah itu. Okey, cara kita menilai pilihan jawapan dan kita cari jawapan yang betul. Ah jangan sesekali menembak ya. Okey, seperti pelajar-pelajar yang biasa buat, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jangan buat macam tu. Walaupun mungkin kamu kata, "Oh, cikgu berkat cikgu." Berkat tu memang berkat, tapi jawapan kamu tak dapat. Faham? Baik. So jangan guna tembak-tembak macam tu. Baik. Kalau dapat macam mana cikgu? Kalau dapat alhamdulillah. Tapi kalau daripada 10 ataupun 20 soalan yang kamu buat guna tembak macam tu, kamu rasa guna teknik tu betul ke dapat? <laughs> daripada 20 soalan mungkin satu je yang betul kalau guna teknik tu. So jangan. Jangan. <laughs> Baik. Soalan yang ke-9, teknik tawakal ya betul. Soalan ke-9. Bagaimanakah pemerintah dapat mengukuhkan pertahanan negara? Pemerintah eh, ingat eh. Sebab tu kita bulatkan pemerintah dapat mengukuhkan pertahanan negara. Okey, modernkan aset ketenteraan. Oh, ini of course lah. Mengadakan perjanjian pertahanan Of course lah. Ah, okay. Mengamalkan ideologi rukun negara. Itu bukan pemerintah. Itu rakyat. Menganjurkan sambutan hari kemerdekaan. Ini memang pemerintah. Tapi ini untuk apa? Menimbulkan rasa okay, patriotik. Semangat patriotik. Tak ada kena-mengena dengan pertahanan. Jadi jawapan yang betul adalah satu dan dua iaitu A. So, nilaikan pilihan jawapan betul-betul. Ya. Yeah. Baik. Soalan yang ke-10. Antara berikut, yang manakah merupakan peranan rakyat pula? Ah. Untuk mempertahankan kedaulatan negara. Adakah peranan rakyat itu menganggotai pasukan keselamatan? Mungkin. Mewujudkan pentadbiran yang cekap. Ini bukan rakyat. Ini pemerintah kan menjalin kerjasama dengan negara luar ini pemerintah menggubal dasar pembangunan ekonomi ini pun pemerintah jadi jawapan yang betul adalah A menganggotai pasukan keselamatan nampak tak bagaimana cikgu ah okey cikgu okey iaitu membuat penilaian pada setiap pilihan jawapan Ah ha, supaya kamu pun nanti bila jawab soalan, kamu juga perlu untuk membuat penilaian seperti ini supaya dapat jawapannya betul. Faham? Baik. Ada soalan tak untuk soalan objektif ni? Soalan objektif 1 hingga 10 ada soalan tak nak tanya? Ah, ha, okay. Atau ada yang tak faham? Ada ke tak ada? Kalau tak ada kita terus kepada soalan struktur. Ah, ha, okay. Ada soalan tak? Soalan apa yang kena hafal? Tak ada. Okey, kita tak perlu hafal soalan. Kita perlu belajar teknik memilih jawapan yang betul. Ah, okey. Ya, yeah, tak perlu hafal. Ah, tak, dah, sir. Ya, yeah, betul. Kita perlu belajar macam mana nak pilih jawapan yang betul. Ah, kan Aaron. Ah, okey. Baik. Okey. Kalau tak ada kita pergi kepada soalan struktur ha, dalam kertas dua. Okey, ini kita lihat soalan-soalan ini cikgu tahu ramai yang mungkin okey ada yang dah buat okey okey ataupun ada yang sebenarnya tinggalkan jawapan ini kerana apa kamu tak pasti. Okey, baik jom kita tengok soalan satu A. Kalau nak jawab gunakan teknik yang juga cikgu gunakan iaitu Okey, bulatkan kata kunci soalan dan tengok markah. Contohnya, soalan 1A. Jelaskan latar belakang kedaulatan negara. So, dia punya keywords latar belakang kedaulatan negara. Berapa markah ni? Dua markah. Kalau dua markah, kamu boleh bagi dua isi. Sama ada kedua-duanya fakta, atau satu fakta dan satu huraian. Mana-mana pun boleh. Asalkan mesti dua. Baik. So latar belakang ni macam mana nak cerita cikgu? Ah, ya. Yeah. So paling penting latar belakang kedaulatan negara maknanya background. Daripada mana mulanya kedaulatan negara ni? So negara kita bermula kedaulatan negara iaitu sejak bila? Sejak kesultanan Melayu Melaka. Dan aa, kita dah ada kedaulatan negara dan seterusnya kita telah mencapai kemerdekaan. Okey, pada tahun 1957 itu juga kedaulatan negara. Dan kemudian diperkukuhkan lagi dengan aa, pembentukan Malaysia iaitu pada tahun 1963. Uh, ah, okay. Baik Nawar. Waalaikumsalam. Baik sama-sama Nawar. Baik. So inilah dia. Poinnya. Ah, okay. So ada poin satu, dua dan juga tiga. So bagaimana nak buat ayat? So kita boleh mulakan dengan okay, ayat. Kedaulatan negara. Ah, macam ni. Ah, okay. Ah, okay. Telah bermula. Ah, okay. Sejak okay. Ah, uh, Sultanan Melayu, Melayu, Melaka macam tu. Okay. Ah, uh, okay. Hingga ah, uh, okay. Uh, mencapai hingga negara mencapai kemerdekaan. Okay. Pada tahun okay. Ah, uh, okay. Pada tahun 19. 57 titik Baik. Kemudian kedaulatan negara. Ah, okey diperkukuhkan. Ah, okey pada aa, apabila ataupun apabila pembentukan Malaysia. Ah, Malaysia berlaku pada ah pada 1963. Cukup. Itu je. Maknanya kita nak cerita background negara kita kedaulatan negara so dengan dua ayat ini cukup untuk dua markah okey cukup untuk dua markah dan kalau kepada mana-mana pelajar yang dah buat kalau kamu tengok adanya okay, ada kamu masukkan kesultanan Melayu Melaka kamu masukkan kemerdekaan okey 1957 kamu masukkan pembentukan Malaysia, maka kamu layak dapat dua markah. Walaupun mungkin ayat jawapan kamu berbeza. Tapi mesti ada poin-poin ini. Ya. Okey. Baik. Kita teruskan dengan soalan yang kedua. Iaitu soalan 1A, 1B ya, 1B. 1B iaitu terangkan takrif kedaulatan Okay, kedaulatan berdasarkan bahasa berikut. Iaitu bahasa Arab. Cikgu, berapa markah ni cikgu? Dua markah. Maknanya kena bagi dua isi. Ingat, nak jawab soalan struktur esay, mesti ikut. Ah, Mesti ikut peruntukan markah. Baik. So, ah, iaitu kita kata apa? Ah, bahasa Arab yang kita tahu dia datang daripada perkataan asalnya iaitu perkataan daripada perkataan daulah ah okey daulah okey yang bermaksud okey iaitu yang bermaksud kuasa pemerintahan ah okey sesebuah kerajaan ah jadi macam mana kita nak buat ayat daripada pengetahuan kita ni cikgu daripada fakta yang kita ada ni So, sama juga. Okey, iaitu kita boleh tulis okey bahasa Arab. Ah uh, okey iaitu kedaulatan okey. So kita buat kedaulatan berasal dari ah uh, okay, uh, perkataan daulah. Ah uh, yang membawa maksud ah uh, membawa maksud okey kuasa pemerintahan sesebuah kerajaan. Titik. Itu cukup. Okay, kerana apa? Kerana ada dua perkataan iaitu daulah dan juga kuasa pemerintahan sebuah kerajaan. So, ini tu, sudah membawa kepada dua markah. Okay. Baik. Uh, cikgu terdengar laungan azan. Maka okay, kita berhenti sekejap. Sekejap. Okay untuk menghormati azan Isya. Okey, so ini kedaulatan berasal daripada tuan daulah yang membawa maksud kuasa pemerintahan sebuah kerajaan dan kalau dalam bahasa Melayu pula kita masih menggunakan skrip yang sama cuma kita tahu kalau dalam bahasa Melayu okey apakah perkataannya so kita boleh tulis perkataannya ialah daulat okey dan apakah maksud daulat dalam bahasa Melayu iaitu kekuasaan tertinggi Ha, terhadap pemerintahan negara. Ha, okey pemerintahan negara. So bagaimana kita nak menjawab ayat ini? Okey macam nak bina ayat. So kita boleh tulis okey kedaulatan okey berasal dari perkataan uh, okey daulat. Ah uh, yang membawa maksud ataupun yang bermaksud ah uh, yang bermaksud kekuasaan. Okey, tertinggi, okey, terhadap terhadap a okay. kepemerintahan pemerintahan negara titik. So, itu cara bagaimana untuk kamu menjawab soalan dan dapat skor untuk markah yang penuh. Okey. Baik. Soalan yang C. Ha, ah, ini soalan keibad. Ingat eh? Soalan-soalan struktur, soalan isi kamu akan ada soalan fakta dan soalan kehebat. Soalan A dengan B biasanya memang soalan fakta lah. Okey, tapi soalan C biasanya adalah soalan merujuk kepada kehebat. So, bagaimana nak jawab soalan kehebat ni cikgu? Baik. Baik. Walaupun dia tulis eh. Pada pendapat anda, apakah rumusan yang boleh dibuat tentang konsep kedaulatan. Bukan, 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 bukan kobra. Baik, sebenarnya bila dia kata pada pendapat anda, okey, tengok dulu soalan tu. Kalau soalan dia, apakah rumusan yang boleh dibuat tentang konsep kedaulatan? Kamu boleh masukkan pemahaman kamu tentang konsep kedaulatan yang mana pemahaman itu kamu dapat dari buku teks. Dapat dari buku teks sebagai contoh. Sebelum itu, kita tengok berapa markah. Empat, empat markah. So, maknanya kena bagi empat isi. So, apakah isi yang sesuai kat sini untuk dimasukkan? Baik, so kita berikan Okey, isinya iaitu, apa itu kedaulatan? Kedaulatan merujuk pada kekuasaan tertinggi. Ah, ha, tertinggi dalam sesebuah negara itu satu. Okey. Baik. Selain daripada itu, kedaulatan ini juga merujuk kepada ya, yeah, okey, kerajaan yang bebas daripada penguasaan ataupun apa pe, ataupun kita kata penguasaan kuasa asing. Dua. Ah, ni dua. Cukup ke cikgu? Tak cukup. Ah, tak cukup kena tambah lagi. Okey, iaitu kita kata pemerintah juga memiliki hak. Ah, okey, untuk mentadbir. Ah, okey, negara. Kalau bebas penjajah boleh. Okey, maknanya kalau kata, okey, bebas daripada penguasaan kuasa asing. Kalau kamu nak tulis, cikgu bebas daripada penguasaan penjajah, boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Ah, tak ada masalah. Ah okey mempunyai hak untuk mentadbir negara dan juga yang keempat iaitu ah okey kerajaan yang menjalankan pemerintahan. Okey, kerajaan okey yang ah menjalankan pemerintahan. Ah okey ah negara. Okey, pemerintahan negara yang bebas dan merdeka. So, ini semua kalau kamu kata, cikgu, ini semua saya dapat daripada daripada buku teks. Memanglah. Kata kebat. Okay, harus diingat, kebat ada dua jenis. Ada dua jenis kebat. Eh? Pertama iaitu kebat, kebat tertutup. Ya, yeah, kebat tertutup. Dan satu lagi iaitu kebat Oke, okay, kebat terbuka. Oke, okay. so kebat tertutup. Oke, okay, merujuk kepada fakta. Ah, ke okay, fakta ataupun rumusan. Oke, okay, yang boleh diambil. Yang diambil daripada buku teks. Ah, ke okay, daripada buku teks. Kalau, oke, okay, yang terbuka ni pula. Ah, okey fakta yang diambil dari luar buku teks. Faham? Itu beza dia. Maknanya di sini sama ada kebat itu kamu buat secara ambil daripada tertutup ataupun okay terbuka, maknanya kamu ambil fakta tu daripada buku teks ke ataupun daripada luar buku teks, yang penting kamu mesti menjawab ikut peruntukan markah. Kalau empat markah, bagi empat. Jangan korang, okey, bila dah tak ada idea kan, ah, tiga cukup lah, ah, dua cukup lah, tak payahlah banyak-banyak. Ingat, walaupun kamu dapat dua markah, kamu bagi dua saja. kamu ingat kamu dapat dua. Tapi sebenarnya kamu kena faham bahawa kamu akan kehilangan dua markah kat sini. Sebab kamu tak nak bagi empat. Sebab kamu rasa macam malas lah nak bagi 4, bagi dua je lah. Saya malas nak fikir je lah cikgu. Ah, kan? Saya bagi dua je lah. Boleh, tak ada masalah. Tapi kamu akan hilang dua markah lagi. Sanggup nak hilang markah? Sanggup nak hilang markah? Tak kan? <laughs> kita kalau boleh buat markah ni, kita kena ada tamak. Kita kena ada grid. Green, uh, greedy nak nak markah semuanya. Nak empat kalau apa soalan tu nak bagi empat kita nak empat semua. Ah, tamak itu berdosa? <tik> tak. Sebenarnya tamak ni tengok keadaan. Kalau tamak untuk buat kebaikan berdosa tak? Tamak untuk buat kebaikan. Ah, berdosa tak? Tak. Ah, kan. So, ah, untuk buat kebaikan kita kena ada tamak. Ah, okey. Untuk dapatkan isi dengan mudah dan betul. suka kor je kau, brah. Ah, okey. Baik, kena belajar juga. Okey, baik. So, bagaimana nak menjawab soalan ini, cikgu? Baik, untuk menjawab soalan ini, okey, paling penting bina ayat. Dan kalau soalan bermula dengan pada pandangan anda, maka pastikan bahawa kamu juga perlu mulakan dengan pada pandangan saya. So, di sini. Iaitu, pada pandangan saya mesti mesti buat. okey, pada pandangan saya konsep kedaulatan. Ah okey. Ya, yeah. okey. Okey. Sudahlah kau cobra. Okey. Pada pandangan saya konsep kedaulatan merujuk kepada kekuasaan tertinggi dalam sesebuah negara. Itik Kemudian ah okey ia juga ataupun uh, kedaulatan ini ataupun kedaulatan juga merujuk kepada kerajaan yang bebas okey daripada daripada penguasaan penjajah ah uh, okey penjajah titik ah uh, begitu okey nampak tak dia punya dia punya flow dia Baik. Ah, okay. Dalam konsep ini, so untuk masuk poin yang seterusnya, so okay. Dalam konsep ini, okay kita kata dalam konsep ini, okay konsep ini pemerintah, okay memiliki hak untuk mentadbir negara. Ah, okay. Dan akhir sekali, okay. So untuk ayat seterusnya, okay. Ah, uh, yaitu kedaulatan. Okey. Ah uh, juga okey a uh, ke kedaulatan a uh, merujuk. Okey, a uh, merujuk juga a uh, okey juga kepada kerajaan yang menjalankan pemerintahan negara yang bebas dan merdeka. Titik. So ini cara dia bagaimana. Cikgu ini semua huraian ke? Well mostly ini semua adalah fakta sebenarnya. Ah ha, ini semua adalah fakta sebenarnya. Sama ada ianya fakta semua ataupun fakta huraian fakta huraian semua. Ah ha, boleh bagi contoh, boleh tak ada masalah. Ah ha, okay boleh tak ada masalah. Yang penting dia mesti lengkap empat markah dan empat isi dan contoh itu mesti ada kaitan dengan soalan konsep kedaulatan. Baru dikira sebagai betul. Ah, okay. So ini cara bagaimana untuk menjawab soalan. Okay, soalan-soalan berkaitan dengan soalan struktur. Okay, baik. So kita dah tahu cara bagaimana untuk menjawab soalan-soalan ini. Baik. Uh, bagaimana dengan soalan lain? Anda semua dah jawab dah soalan-soalan seperti soalan esay. Okey. Dan juga soalan-soalan berkaitan dengan uh, soalan esay dah buat dah? Ini ada soalan esay ke? Ada soalan esay kan? Sebab cikgu rasa yang lain-lain ni seperti soalan nombor dua. Okey. Uh, jenis kedaulatan ini, ini kamu boleh isi. Okey, maksud kerajaan tradisional kamu boleh isi. Kan? Boleh ke cakap menjalankan ah okay, negara ke arah ah untuk menjalankan negara ke arah kemerdekaan? No. No. Okey. Ah. Okey, so Khalil sebenarnya ah menjalankan negara ke arah kemerdekaan itu tak betul sebab kalau menjalankan negara ke arah kemerdekaan Maknanya negara kamu belum merdeka. Belum merdeka. So, kalau belum merdeka, belum ada kedaulatan. Ingat tu. Kedaulatan ni merujuk kepada negara yang sudah merdeka. Sudah merdeka eh, bukan belum merdeka. Ah, ha, kali ni kamu kena faham tu. Ha, sebab itu okay, hati-hati bila baca ayat. kadang-kadang ha, kita kata kita macam nak buat je kan? kau uh, boleh ke cakap uh, jalankan negara ke arah kemerdekaan. Bila kita kata oh mungkin betul ko jalankan negara ke arah kemerdekaan. Itu nasionalisme. Ah okey bukan kedaulatan, bukan. Ah jadi hati-hati. Cikgu ah semalam exam sejarah tiba-tiba cikgu saya jalankan UP1. Saya sudah lupa muka cikgu. Selama ini cikgu ajar kamu semua memang on camera, macam mana kau boleh lupa? <laughs> ah, tu lah kau. Ah, kan. So, baik. Siapa yang ada exam dalam minggu ni atau minggu depan ah, atau lagi satu? Ah, siapa? Ah, okay. Siapa ada exam? Ada tak? Jumaat ni. Ah, Jumaat ni. Ni ya start depan tak silap. Ya, yeah, don't worry. Next time I photo state. Okay, esok exam mungkin lepas cuti mai. Eh? Okey, baik. Ada pelajar yang akan menjawab pada esok. Ha, ah, okey. So, ah uh, kita nak tanya kepada uh, for admit saya Bob. <laughs> okey, kita tanya kawan-kawan kita yang dah exam lah eh. Okey, contohnya seperti okey Tarun dan juga mungkin juga ke, seperti Uh, okay, okey kita tanya dua orang ya eh. Tarun dan juga seorang lagi iaitu Kanisha. Okey. Baik, kita nak tanya okey Tarun dan Kanisha, boleh tak bantu kami iaitu apakah topik yang keluar dalam ujian kamu baru-baru ini? Okey, ada tak masuk form 4? itu paling penting. Okey Kanisha dengan Tarun sila jawab. Ah uh, okey, tak masuk. Okey guys. Okey orang kata tak masuk form 4 so hanya masuk form 5 bab 1 hingga bab 3. So ini hint supaya kamu ready. Okay. Ya yeah, betul setiap sekolah lain ceritanya cikgu. Betul. Ha okey. Ah okey ah, okay. yang tapi yang ada PPT hati-hati. PPT kami masuk ke tempat juga ya. Yeah. Okey. Kalau untuk UP1 biasanya bab 1 hingga bab 3 tapi kalau PPT okey peperiksaan pertengahan tahun dia akan ada masuk form 4. Ia ya, masuk form 4. itu hati-hati. Okey, kena banyak buat latihan. Dan uh, okey, so untuk teknik, mungkin ramai yang bertanya, okey, uh, teknik apakah yang cikgu selalu bagi macam si kobra ni? Asyik-asyik kobra -asyik, ni cakap apa? Uh, teknik ingat muka Rafi lah, muka cikgu Rafi lah apa semua. <laughs> apakah teknik tu sebenarnya? <laughs> Okeylah. Kepada mana-mana pelajar yang akan exam pada minggu ini, ataupun minggu depan. Okey. Baik. Bila kamu nak jawab? Okey, kamu perlu ada guideline ataupun ada guidance. Tapi siapa guidance kamu? Baik. Kamu kena bawa guidance kamu masuk dalam dalam exam tu. Kamu kena bawa guidance kamu dalam exam itu. Macam mana nak bawa, cikgu? Kamu kena Ingat muka cikgu sejarah kamu. Kamu kena ingat muka dia. Kerana apa? Kerana apabila bila kamu stuck, bila kamu nak jawab, kamu tak tahu, kamu tak faham, kamu tak ingat, bayangkan muka guru sejarah kamu. Sama ada guru sekolah pun boleh, boleh, tak ada masalah. Insya-Allah dengan ingat muka dia, kamu telah membawa dia dalam exam dan dengan itu kamu boleh menjawab soalan. Ah, dan dan kita tahu okey si cobra ni kalau kamu tengok dalam zoom chat si cobra ni memang dia uh, ah, okey memang dia selalu buat since daripada dia form 3 lagi form 3 form 4 dan juga form 5 sekarang ni dia selalu buat teknik tu. Ah dan cikgu tak tahu Kanisha dengan Tarun kamu ada guna teknik tu juga ke? Okey untuk menjawab soalan apabila kamu start kamu dalam keadaan tak boleh jawab, okey apa yang aku kena buat? Okey, biasanya kan memang kau taklah nama dia Hemendran. <laughs> kan. Kalau stuck ada ya. Yeah. Dan uh, dan teknik itu sebenarnya ramai orang tak percaya. Oh tengok Raja Idina dia kata saya start dulu tahu. <laughs> Raja Idina pun selalu buat aa, uh, teknik ini. Okey, uh, jadi InsyaAllah. Uh, insya-Allah Ah, kamu boleh. Ah, okay, form four je masuk. Okay, kamu boleh jawab soalan. So kepada Koirin yang katanya esok ada exam. Koirin besok ada exam eh. Ah, okay. So kalau besok ada exam, kamu cuba jawab soalan. Dan kalau stuck, kalau stuck ya eh, sangkut, okay. So bayangkan wajah guru sejarah kamu. Cuma problemnya adalah, cikgu guru sejarah yang mana? Guru sekolah ke? Atau guru kelas online ini? Dia bergantung kepada guru mana yang kamu lebih mudah nak faham. Kalau kamu belajar dengan guru sekolah, lagi mudah faham, bayangkan muka dia. <laughs> Tapi kalau kamu rasa, kamu belajar dengan cikgu, okay, lebih mudah faham, maka ah, kamu ingatlah muka cikgu. InsyaAllah. Ah, Khairin. Tapi cikgu tahu, ramai yang tak percaya sebenarnya. Ramai yang macam was-was. Ya -was. ke cikgu ni? Aku ni macam tak percayalah benda-benda ni. Iyalah ke, cikgu? Ah, ha, sebenarnya itulah teknik yang telah diamalkan sejak zaman kerajaan Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, Turki Usmania yang telah melahirkan ramai okey, ilmuwan-ilmuwan Islam seperti Ibnu Khaldun, okey, a uh, Ibnu Sina. Semua ni yang hebat-hebat ni, ahli falsafah, uh, ilmuwan Islam tu dulu macam mana mereka boleh banyak belajar ilmu kerana mereka rapat dengan guru mereka sehingga mereka membawa bayangan guru mereka ke mana-mana sahaja sebab itu mereka powerful kita tak belajar benda ni sebab kita terikat dengan pendidikan secara barat ah so ini tips yang cikgu bagi ah, sorci kau kata kan, kawan saya sentiasa tanya saya, bagaimana untuk skor sejarah? Ha, itulah. Jadi, kepada pelajar yang ada exam pada minggu ini atau minggu depan, okay, sila aa, okay, aa, sila gunakan teknik-teknik itu. Bolehkah saya bagi foto muka Rahim? Tak boleh. Tak boleh sebab guru dengan pelajar sahaja. Kalau pelajar itu tidak pernah belajar dengan cikgu, so dia tak dapat. Ah, Kamu kena faham eh. Bukan muka cikgu tu yang ada power tau. Tapi hubungan pelajar dengan guru itu yang menyebabkan kamu dapat ilmu. Ah, Tapi kalau dia tak pernah belajar dengan cikgu, so dia nak gunakan teknik tu, tak dapat. Ah, Okay, boleh faham? Ah, Oh, saya hubungan erat since form tu. Yeah. So hubungan erat ni yang sebenarnya telah menjalinkan hubungan ilmu ini. Ah, kan? Okay. Sing, kau tengok. Kau tengok, saya buli cikgu sejak form tu. Kau tengok. Kan? Cikgu hanya berdoa. Ya Allah, ya Tuhan ku. Supaya tahun ni SPM cepatlah habis. Ha, supaya kau berani tak ada lagi dah. <laughs> okay. Baik. Okay. Main-main je. Tak adalah. Kan? Main-main juga. Okay. Baik. Soalan-soalan ini. Okay. Kalau kita lihat soalan-soalan ini sebenar je. Okey iaitu sekejap cikgu tengok balik. Ah uh, okey iaitu soalan-soalan ini astagfirullah. <laughs> okey soalan-soalan ini sebenarnya ada soalan-soalan esei -soalan seperti bahagian B ini. Okey ciri-ciri negara berdaulat. Okey ah uh, cik juga Ya. Yeah. Dan jelaskan peranan pemerintah dan sebagainya. Cikgu nak tanya kamu, kamu nak tak jawapan dia? Kamu nak tak seluruh jawapan bagi latihan ini? Boleh? Okey, kalau begitu uh, cikgu cakap contoh. <laughs> Okey, baik. Kalau cikgu berikan jawapan Okey, cikgu berikan jawapan kamu buat latihan tau. Okey, kamu buat latihan kamu buat balik latihan tu latihan uh, bab satu ni dan sila rujuk sila tiru jawapan itu daripada jawapan cikgu beri. Sila tiru. Jangan kau dah ada jawapan Oh, saya nak jujurlah hari ni. Saya nak jujur. No, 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 no. Waktu latihan jangan jujur. Waktu latihan sila tiru. Sila tiru jawapan. Tapi bina ayat. Kerana apa? Dengan meniru, kamu akan ingat. Dengan meniru, kamu akan ingat. So, ramai yang kata jangan tiru, jangan tiru. No, no, no. Teknik cikgu ialah sila tiru. Cikgu amat galakkan meniru ketika latihan. Jangan kau tiru masa exam. Ah, tak pasal-pasal kena lempang dengan cikgu kau. Ah ha, nak jawapan baru memproses jawapan tu dalam otak. Ya. Yeah. Rendah tamadun Cina. Betul Tarun. Ah ha, okay Baru nak try buat esok. Ha, okay baik bagus kali. Gaya pendidikan peringkat rendah tamadun Cina. Betul Tarun. Ah ha, meniru itu adalah gaya pendidikan tamadun Cina. So kenapa kita tak gunakan a ha, kemahiran zaman dulu dan kita gunakan zaman sekarang? Boleh je Kan sebab dia berkesan. Kita nak yang berkesan. Ah, okay. Baik. So, okay. Sekejap lagi cikgu akan postkan. Ah, dekat baju cikgu kenapa? Ah, ada apa? Ah, cikgu pakai apa? Ah, okay. Yang ini, ini mic cikgu. Ah, ini mic cikgu ya. Ah, mic level dia. Ah, ini yang buat suara cikgu sedap tu. Cik. <laughs> cikgu suara cikgu sedap. Okey lah. Okay. Alamak. Ah, okay. Baik hari Sabtu ini, next class ni, kita nak masuk, okay, kita nak buat latihan bab dua ke ataupun kita nak masuk bab empat. Kita nak teruskan sistem sekutuan Mana satu nak? ah, okay, bab empat eh. ah, bab kelas malam dari last week. Ya, yeah, betul. Okay. So, dan kita kena cepat. Yep. ah, masuk bab empat. Okay. Hari Sabtu ini, ah, dah slow pace dah. Betul. Okay. So, hari Sabtu ni, kita masuk bab empat. Jadi, kita jumpa pada...